Emma Maembong berhibur di kelab malam. Selain itu, perkongsian rakan kepada Emma Maembong yang juga selebriti. Farah Mendoza ketika mereka sedang berhibur di sebuah kelab malam sekali lagi menarik perhatian ramai. Cantiknya, perkongsian video itu menerima pelbagai jenis reaksi di mana ramai memuji kecantikan Emma apabila menggayakan rambut pendek beserta kemeja bersaiz besar berwarna putih. Emma macam pelakon filem Netflix 365 Days lah. Bahkan, terdapat peminat menyamakan penampilan rambut terbaru yang digayakan oleh Emma dengan aktris filem tersohor Netflix, iaitu 365 Days, iaitu Anna Maria Sehluka. Emma Maembong berhibur di kelab malam. Selain itu, perkongsian rakan kepada Emma Maembong yang juga selebriti. Farah Mendoza ketika mereka sedang berhibur di sebuah kelab malam sekali lagi menarik perhatian ramai. Cantiknya, perkongsian video itu menerima pelbagai jenis reaksi di mana ramai memuji kecantikan Emma apabila menggayakan rambut pendek beserta kemeja bersaiz besar berwarna putih. Emma macam pelakon filem Netflix 365 Days lah. Bahkan, terdapat peminat menyamakan penampilan rambut terbaru yang digayakan oleh Emma dengan aktris filem tersohor Netflix, iaitu 365 Days, iaitu Anna Maria Sehluka. Dah tonton sampai habiskan? Apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ni.